Assalamualaikum, nama saya Dahlia daripada Kajang. Saya datang ke Sonotron tawarkan BANGI untuk buat rawatan anak, batuk dan selsema. Alhamdulillah, 2 kali buat rawatan mula-mulanya okey. Tak ada batuk dan selsema lagi. Dan hari ni datang lagi sekali sebab ada selsema. Kesan selepas rawatan 2 kali, perubahan pada anak, terus keluar ingus melalui berberapa. Saya cadangkan semua ibu bapa yang ada anak batuk dan selsema datang menjalani rawatan di sini. Rawatan Sonotron ni salah satu alternatif yang dapat membantu ibu bapa yang ada anak batuk selsema, terutamanya baby. Teruk dia. Alhamdulillah. Teruk dia. Alhamdulillah. Lagi teruk dia. Alhamdulillah. Itu saja. Terima kasih.